Kita juga mengharapkan perkara yang baik dengan kerajaan baru. Kita beri peluang kepada kerajaan yang baru. Jangan disebabkan YB seorang ni merosakkan semua organisasi yang ada dalam kerajaan Malaysia ni. Saya mohon kepada Yang Berhormat apa ni Perdana Menteri Malaysia kita, tengok perkara ni dan tengok bagaimana seorang YB patutnya dia kena menyertai kursus-kursus adab untuk bercakap dengan orang lebih tua. Tak payah lagi memegang, kalau nak pegang jawatan tu, semua orang boleh pegang jawatan. Dan semua orang boleh pegang jawatan. Sama ada boleh atau tidak berkhidmat untuk negara kita. Berkhidmat kepada kerajaan negeri Melaka. Jadi malu, jangan malukan umat Islam, jangan malukan umat Islam dengan beretika begitu, menengking orang sana sini. Elok jumpa dengan Samseng. YB ni dah biasa jumpa dengan Samseng yang jadi macam along potong telinga orang, potong apa? Apa ni jari orang, dah biasa dah. Dah biasa. YB dah biasa ke kena berjumpa dengan Samseng-Samseng yang jadi macam tu. Kalau nak tunjuk Samseng, tunjuk Samseng dengan along ni. Gangster-gangster yang banyak ni. Dekat Melaka pun bersepah along-along tu. Pergi tangkap. Tunjukkan dengan along-along tu jadi Samseng. Baru betul kalau buku dengan ruas. Dengan tunjuk dengan pakcik-pakcik yang memang hari ini memerlukan bantuan anda. Yang memerlukan sokongan anda nak pergi masjid je pun laluan tu. Sekiranya benda tu boleh berbincang. Bawa benda ni ke tengah, bawa benda ni berbincang secara baik. Barulah jadi YB. Kalau nak jadi YB, kalau tak boleh nak mengawal keadaan, ini baru kawal keadaan. Pakcik-pakcik yang tak boleh nak buat apa-apa pun pada you. Kalau saya kalau Along saya suruh deal dengan YB, saya tak tahu apa YB jadi. Mungkin YB dah lari dah. Jangan tunjuk Samseng. Jangan tunjuk Samseng YB. Jangan tunjuk Samseng. Jadi YB yang berhormat. Jangan jadi YB yang YB bingai tu, YB bingai. Jangan jadi macam tu. Jadi orang yang baik. Jangan nak jadi yang berhormat sangat sampai saya lupa tanggungjawab kita kepada rakyat kita. YB itu adalah orang yang diamanahkan. Tahu tak berapa ramai di zaman khalifah tolak-tolak tak nak jadi pemimpin. Sebab apa? Takut kepada amanah. Takut pada keadaan yang akan dipikul. Yang akan dibawa ke yauman kiamah. Tahu? Ini tunjuk something dengan orang yang patut nak minta pembelaan daripada awak. Jadi YB tolong. Nama pakcik tu Mat Derus. Cuba saya minta awak berjumpa dengan pakcik tu dan mohon maaf. Sebagai orang yang lebih kurang ilmu, lebih kurang umurnya, lebih kurang pengalamannya. Pergi jumpa dengan pakcik tu. Jangan anggap diri besar sangat. Saya takut jenazah nanti meninggal dunia. Tak ada orang nak angkat. Tak ada jenazah. Nak ke sebut? Saya nak tengok you mati nanti meninggal dunia. Sebut. You kenal saya siapa? You kenal saya siapa? Tak kenal lah. Saya Esko Melaka. Apa benda? Esko apa? Perangai macam ni. Saya marah ni. Memang saya marah. Biadab. Kurang sopan dengan orang tua. Mana tunjukkan etika sebagai umat Islam. Tunjuk contoh yang baik kepada umat Islam. Itulah cara yang terbaik patut buat. Ini bukan suka-suka nak maki hamun orang. Nak tengking orang. Awak tengking. Lebih bagus awak cakap lembut tapi tajam daripada awak tengking. Hormatlah sikit. Jadi saya minta benda ni sampaikan kepada Esko Melaka. Saya pun nak minta pertemuan. Nak berjumpa dengan beliau. Supaya beliau tahu. Jangan terlalu biadab. Jangan terlalu biadab dengan orang. Belajar. Belajar untuk hormati orang ramai. Jangan suka-suka gunakan kuasa halau orang sana sini. Maki orang sana sini. Kata datang nak bantu. Datang nak bantu. Bawa etika nak bantu. Lemah lembut. Beradab. Jadikan orang tu, raikan orang yang terbaik. Orang lebih tua. Nak ke nanti di yauman kiamah ramai ni nak menuntut ni pasal awak punya sikap yang kurang hajar ni. Jangan malukan umat Islam. Jangan disebabkan awak seorang YB, seorang je menyebabkan seluruh YB seluruh Malaysia ni tak dihormati. Disebabkan sikap, etika, percakapan awak yang tidak langsung memberi manfaat kepada orang lain. Faham? Belajar. Pergi belajar balik. Tu, suku kata pergi belajar. Biu, bu, keyuku, buku. Cakap lembut-lembut. Belajar. Belajar suku kata.
Belajar suku kata dulu, lepas tu baru tahu beradab. Berikan salam. Assalamualaikum pak cik. Kami ada begini-begini, apakah penyelesaian kita boleh buat sama-sama? Ini tunjuk tangan Samsung. Kalau orang nak cakap pasal Samsung, saya ni malah nak cakap lah. Yeah? Pasal Samsung ni saya rasa, kalau nak jadi Samsung betul-betul, pergi jumpa dengan Taiko-Taiko gangster Along tu. Itu baru Samsung. Tapi kalau nak jadi Samsung kepada rakyat, kepada pengguna di Malaysia, pengguna di Melaka, tak payah. Saya rasa lebih baik awak kalau tak nak berubah, letak jawatan. Sebelum kami semua akan membuat satu demonstrasi untuk supaya mendesak awak meletak jawatan. Kita akan demo supaya kerajaan negeri Melaka dan juga kerajaan Malaysia supaya mengambil isu ini secara serius, supaya beliau meletakkan jawatan, dan saya rasa ramai lagi orang yang lebih layak. Orang di Melaka tu ramai lagi yang beradab, yang lebih beradab, berilmu, tahu etika nak bercakap. Ini kadang-kadang cakap macam budak tak sekolah. Saya memang cukup marah dan saya memang cukup kesal lah. Dah banyak video sebelum ni saya memang tak nak bercakap apa-apa. Tetapi bila saya tengok apa yang dia cuba dia bercakap, walaupunlah keadaan itu sangat orang kata tidak menyebelahi kepada pengguna yang ada di Melaka pakcik tu pun, tapi awak tu orang kalau ikut umur pun awak lagi muda. Jauh beza 20 tahun. Takkan awak tak reti menghormati orang yang 20 tahun lebih tua pada awak? Dulu awak umur awak dah 5-6 tahun, yang bagi awak bawa awak ke masjid semua tu orang yang lebih tua daripada awak. Cuba fikir, pakai otak, pakai akal. Ada perkara saya boleh toleransi, ada perkara saya mungkin nasihati dalam keadaan baik, tapi ini memang kena cegah. Satu perkara yang YB yang kena fikir, kena bagaimana bercakap dengan orang yang lebih berilmu, lebih berumur. Kalau awak sekolah tinggi sekalipun, takkan awak tak belajar adab? Bagaimana nak cakap dengan orang lebih muda, orang lebih tua? Itu kan macam ayah awak. Mungkin awak ni tak pernah salam orang tua cium tangan. Tak belajar adab. Merugikan, tahu tak? Ini saya bukan main-main. Saya nak bagi tahu, kena fikir. Apa yang awak buat ni adalah perkara sangat memalukan umat Islam, sangat memalukan awak sebagai yang memegang jawatan YB, sebagai Exco Melaka, orang yang ternama, orang yang mempunyai jawatan, tetapi sikap awak menunjukkan awak bukan tak sekolah. Orang tak sekolah pun belajar adab. Saya tak sekolah. Ramai lagi orang tak sekolah tapi belajar adab. Awak ni bukannya tak belajar adab tapi kurang hajar. Kurang hajar. Tak tahu bercakap dengan orang lebih tua. Masalahnya ini bukan beradab. Saya rasa ibu dan ayah kita didik yang terbaik beradab dengan orang lebih tua. Tapi awak ni bukannya tak beradab tapi kurang hajar. Dah ajar tentang adab, dah ajar tentang, dah bagi tausiah macam-macam pada awak ni, tapi awak tidak beradab kerana awak kurang hajar. Lebih bagus, sering kali saya katakan, tak kira lah orang tu duduk di jawatan apa pun, kedudukan orang tu bawah macam mana pun keadaan dia, mereka itu adalah hamba Allah, umat manusia, harus diberi perhatian sekiranya mereka memohon bantuan, pertolongan daripada masyarakat Cina ke, India ke, Melayu. Mereka adalah manusia, kita bantu. Umat Islam telah terdidik untuk bantu semua, untuk umat manusia. Jadi ini bukan main-main ya. Belajar daripada apa petikan video, saya rasa ramai lagi orang dah beri nasihat pada awak. Belajar kali ini betul-betul. Kalau kurang hajar, belajar pergi. Kalau tak belajar adab, pergi belajar. Rugi. Ramai je orang. Saya rasa multi-billionaire yang kaya-kaya semua tak pergi sekolah pun. Banyak je. Non-Muslim dengan Muslim yang tak sekolah tapi berjaya. Dan mereka belajar adab. Mereka belajar adab bercakap dengan orang. Walaupun mereka orang kaya, hebat macam mana pun, ramai lagi. Tapi belajar adab, itu yang paling penting. Tak kisahlah awak ni jawatan awak siapa beri sekalipun, yang paling penting belajar adab, belajar bercakap. Jangan duduk kerusi rasa macam bos. Ingat, semakin tinggi kita duduk, semakin kita rasa takut kepada Allah Ta'ala. Sebab semakin tinggi kita duduk, semakin berat amanah yang dipikul. Ini bukan main-main. Ya? Ini bukan main-main. Semakin tinggi, semakin kita perlu tak rasa takut. Bukannya semakin tinggi kita rasa lagi hebat. Kita nak arah orang, nak beri arahan orang, maki orang. Janganlah. Ini perkara yang saya bagi tahu.
tolong fikirkan apa yang saya sebut ni adalah perkara ini adalah sangat penting. Ya, kerana ini negara kita akan hancur kerana YB Nohizam, Hasan Bakti, Esko Melaka ni sahaja puncanya. Menyebabkan orang akan benci kepada kerajaan disebabkan awak seorang individu. Sedangkan hari ini kita lihat banyak perkara yang mahu dipulihkan, kerjasama antara berbagai parti yang ada di Malaysia untuk pulihkan negara kita. Jangan disebabkan awak seorang YB merosakkan semua orang. Itu saja saya nak sebut. Saya tak nak cakap banyak. Yang paling penting, saya pun ambil kesempatan Pak Cik dan juga semua pengguna di Melaka yang terlibat pada hari kejadian. Saya harap jangan kerana seorang YB ini kita membenci kepada keadaan yang ada. Banyak lagi pemimpin-pemimpin yang cuba membantu rakyat Malaysia, pengguna di Malaysia ini. Dan mungkin insyaAllah dengan teguran nasihat daripada kita semua, rakyat Malaysia mungkin memberi pengajaran dan juga memberi pengajaran kepada YB-YB lain yang bertindak, sepatutnya mengikut saluran undang-undang, saluran undang-undang yang betul, cara etikanya dan sebagainya. Inilah perkara yang paling penting kita kena lakukan. Dan saya mengharapkan kepada seluruh rakyat Malaysia, kita bersama-sama, sekiranya YB Nohizam Hasan Bakti ini tidak berubah dan tidak mohon maaf secara terbuka, kita mendesak supaya beliau dilucutkan jawatan sebagai Esko Melaka dan digantikan kepada sesiapa saja, tak kisah mana-mana parti pun boleh. Nak daripada parti DAP boleh, daripada parti mana sekalipun. Yang penting beliau boleh gelas tugas dan boleh memahami penderitaan, kesusahan yang dilalui oleh pengguna di Melaka. Mudah-mudahan, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam semboyan Satu Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia.